Babi hutan merupakan haiwan bersosial. Ia bergerak secara berkumpulan dan biasanya terdiri daripada dua ekor babi hutan betina dan anak-anaknya. Babi hutan betina akan melahirkan 4 ke 10 ekor anak setiap kali ia mengawan. Anak babi hutan yang baru lahir mempunyai bulu berwarna perang dengan jalur berwarna kuning air. Ini membantunya untuk menyamar di celah tumbuh-tumbuhan yang padat di hutan. Tahukah anda, corak jalur ini akan hilang apabila anak babi hutan mencecah usia 3 ke 4 bulan? Anak babi hutan bergantung kepada ibunya. Namun pada usia 7 bulan, ia boleh mula berdikari.